Udah. 58 sama 20 itu jadinya 80,000 ya. Onionnya mau berapa? 1 kilo. 1 kilo siap. 180,000 sama 90,000, 270,000. Onion Bombay. Kita hitung ya, baby pakainya nih, member. 10,000 sama 8,000 jadinya 18,000. 18,000 sama 15,000 jadinya 33. 33 sama kangkung 10,000 jadinya 43. 43 sama 5,000. Jakarta 48. Om Betran, tomatonya 10,000, 10,000 sama 5,000 jadinya 15,000 sama 12, 27 sama 8,000, 35 sama 10,000, 45 sama 10,000, 55 sama 3,000, 58 sama ininya om 35 ya jadinya 93 sama 20,000 jadinya 113,000 sama 45 jadinya 158 sama ini 22. Onion Bombay? Onion ada. Udah. 58 sama 20 itu jadinya 80,000 ya. Onionnya mau berapa? 1 kilo. 1 kilo siap. 180,000 sama 90,000, 270,000 finish. 1 kilo 15,000 sama 8,000 ya. Jadinya 33. 33 sama ininya setengah kilo ya, 25. Jadinya 58. 58 sama ininya 10,000, 68. 68 sama bunga call-nya member, 68 sama 25 jadinya call-nya mau amat call-nya. Kilo 15,000 sekarang. 68 sama 25 jadinya 93. 93 sama jagung madu 10,000, 103,000, 103,000 sama ininya ya, 8,000, 111, 111 sama buncisnya ya, 12, 111 sama 12, 123. Kantong lagi. $123 sama ininya $25 jadinya $100 Jakarta 48 48 sama ininya member $7,000 $55 sama $5,000 $60,000.